nasi goreng. Hei, sungguh lazat, sungguh sedap dengan air tanganku. Hai, hai, assalamualaikum. Hari ini kita akan belajar subjek bahasa Melayu yang bertajuk Sains Makanan, buku teks 125. Jadi, sebelum kita meneruskan pelajaran pada hari ini, apa kata kamu tonton video ini dulu? Baiklah murid-murid, pelajaran ataupun tajuk hari ini adalah berdasarkan standard pembelajaran 5.3.1, iaitu memahami dan membina ayat tunggal dan ayat majmuk dengan keluasan subjek dan predikat mengikut konteks. Untuk tajuk ini, kita akan fokus kepada ayat tunggal dengan keluasan subjek dan predikat. Okay, baiklah, mari kita lihat pula objektif pelajaran pada hari ini. Yang pertama, murid perlu dapat memahami ayat tunggal dan ayat dengan keluasan subjek dan predikat mengikut konteks. Yang kedua, membina ayat tunggal dengan keluasan subjek dan predikat mengikut konteks. Baiklah, jadi kita akan lihat pula kriteria kejayaan. Nah, di akhir pelajaran, murid perlu dapat membina 2 daripada 3 ayat tunggal, keluasan subjek dengan betulnya. Dan yang kedua, membina 2 daripada 3 ayat tunggal perluasan predikat dengan betul. Baiklah, kalau anak-anak murid cikgu sudah bersedia dengan pen, kertas, pensel, buku catatan dan buku teks anda, mari kita teruskan dengan pelajaran pada hari ini. Petikan di muka surat 125 yang bertajuk Sains dan Makanan. Cikgu akan bacakan petikan ini, kamu dikehendaki untuk mendengar dengan teliti. Keluarga Farisha sedang menjamu selera. Makanan yang dihidangkan sungguh lazat. Adik kecil manja tidak suka makan ulam. Ulam itu rasanya pahit. Encik Farid pula cuba merasa tapai. Tapai itu rasanya sangat manis. Oleh sebab hendak menjaga kesihatan, Encik Farid makan sedikit sahaja. Farisha pula gemar minum jus oren segar. Minuman itu rasanya sedikit masam. Jus oren baik untuk kesihatan badan kerana kaya dengan vitamin C. Encik Farid menjelaskan bahawa makanan dan minuman harian terdiri daripada bahan-bahan berasid, beralkali dan neutral. Badan memerlukan semua unsur itu. Asid lebih bersifat masam dan menghakis. Alkali pula rasanya pahit, manakala bahan neutral pula beraneka rasa seperti manis, masin dan tawar. Puan Faizah sungguh pandai memasak makanan. Juadah mereka beraneka rasa. Farisha sedar sifat perubahan pelbagai masakan ibunya membuatkan rasa makanan sedap. Puan Faizah mengutamakan makanan seimbang. Makanan seimbang akan menyihatkan badan. Jadi seterusnya petikan ini. Mari kita buat aktiviti seterusnya. Mengenal pasti ayat tunggal yang terdapat dalam ini. Yang berwarna biru ini ialah ayat. Tetapi kenapa ada yang diwarnakan hijau ataupun ungu? Nanti cikgu akan terangkan lebih lanjut lagi. Baiklah, kita lihat perkara yang pertama. Keluarga Farisha sedang menjamu selera. Okay, kita lihat ayat tunggal ini. Cikgu ambil keluarga Farisha sedang menjamu selera. Okay, ini ayat tunggalnya. Okay, mana satu subjek di sini? Keluarga Farisha. Predikatnya sedang menjamu selera. Jadi ada satu subjek dan satu predikat. Sebab itu dipanggil ayat tunggal. Sekarang ni, kita nak bina ayat tunggal dengan perluasan subjek. Maksudnya bahagian subjek ini kita nak luaskan lagi. Mari kita lihat contoh yang cikgu beri. Jadi cikgu tambahkan kata adverba bahagia untuk meluaskan bahagian subjek ayat ini. Jadi ayat ini telah menjadi ayat tunggal perluasan subjek. Cikgu baca kan? Ayatnya, keluarga bahagia Farisha sedang menjamu selera. Ayat asal, keluarga Farisha sedang menjamu selera. Kita tambahkan kata adverba bahagia, dia akan menjadi keluarga bahagia Farisha sedang menjamu selera. Okay, kita lihat pula bagaimana cikgu menukar ayat tunggal ini menjadi ayat tunggal perluasan predikat. Lihat contoh ini. Cikgu tulis. Keluarga Farisha sedang menjamu selera di ruang makan. Cikgu tambahkan keterangan di bahagian predikat ayat.
ini yang berwarna merah ini ialah perluasan predikat dan di sini perluasan subjek. Okey, baiklah kita lihat kelas seterusnya. Cikgu nak ambil ayat ini. Ayat biru ni atas ni cikgu ambil. Adik tidak suka makan ulam. Di sini subjeknya adik tidak suka makan ulam ialah predikat. Sekarang cikgu nak ubah ayat ini daripada ayat tunggal kepada ayat tunggal perluasan subjek. Mari kita lihat contohnya. Jadi cikgu tambahkan perkataan kecil manja, cikgu tambahkan everybody di sini. Jadi akan menjadi adik kecil manja tidak suka makan ulam. Nampak tak sama kan? Jadi itu ialah perluasan subjek. Sekarang mari kita lihat kalau cikgu tambahkan untuk perluasan predikat. Adik tidak suka makan ulam muda. Sebab apa ulam muda? Sebabnya rasanya sangat pahit. Jadi itu ialah ayat tunggal perluasan predikat. Baiklah, kita teruskan dengan ayat yang ketiga. Cikgu ambil ayat ini. Farisha pula gemar minum jus. Cikgu ambil ayat jus. Orit. Jadi ini ayat tunggal. Subjeknya Farisha. Predikatnya pula gemar lulus. Ke ayat ini dijadikan ayat tunggal perluasan subjek, akan menjadi Farisha anak Puan Faizah. Daripada petikan tadi kita tahu maknya nama Puan Faizah. Pula gemar minum jus oren. Untuk ayat tunggal perluasan predikat pula, letakkan di sini. Farisha pula gemar minum jus oren segar. Cikgu tambahkan kata adverb segar di sini. Ayat ini telah menjadi ayat tunggal perluasan predikat. Baiklah, lihat untuk perenggan yang kedua. Cikgu ambil contoh ayat tunggal ini. Puan Faizah sungguh pandai memasak makanan. Okay, jadi subjeknya Puan Faizah. Predikatnya sungguh pandai memasak makanan. Cuba kamu ubah menjadikan ayat tunggal perluasan subjek dengan kata kuncinya Ibu Farisha. Cuba kamu buat. Macam mana kamu isi? Nanti kamu pandai. Ya, nanti cikgu akan simak. Okey, seterusnya. Cikgu dah bagi kata kunci. Cikgu bagi contoh lagi. Puan Faizah, Ibu Farisha sungguh pandai. Macam gitu. Kalau kamu dapat buat yang lagi bagus, lagi bagus. Okey, seterusnya. Ayat tunggal perluasan predikat. Cuba kamu bina dengan kata kunci tradisi. Dekat mana kamu nak masukkan? Cuba fikir dan buat. Okey, baiklah. Kita tengok pula. Yang seterusnya cikgu ambil ayat daripada sini. Makanan seimbang ayat yang terakhir ni. Cikgu ambil. Makanan seimbang akan menyihatkan badan. Jadi, ini subjek ialah makanan seimbang. Predikatnya akan menyihatkan badan. Jadi, cuba kamu jadikan ayat tunggal ini kepada ayat tunggal perluasan subjek dengan kata kunci berzat. Cuba kamu. Okay, baik. Sekarang ni, cuba kamu ubah pula ayat tunggal ini kepada ayat tunggal perluasan predikat dengan kata kunci semula jadi. Macam mana agak-agak ni? Cuba kamu jadi. Lepas dah mendengar contoh-contoh, melihat contoh yang cikgu berikan berkenaan dengan ayat tunggal perluasan subjek dan predikat. Jadi cikgu harap kamu dapat menjawab soalan yang cikgu berikan ini dengan baik. Jadi, kamu buat tugasan kamu dan jangan lupa hantar kepada guru bahasa Melayu kamu untuk semakan. Baiklah, sekian sahaja pelajaran pada hari ini. Jangan lupa kekal berada di rumah. Jangan lupa ulang kaji pelajaran. Dan jangan lupa siapkan kerja sekolah yang diberi oleh guru kamu. Sekian sahaja daripada cikgu, Cikgu Zura Zahrin. Bye! Cikgu nak sambung masak lah. Hey, nasi goreng.